Persatuan Bola Sepak Kelantan KAFA akan mengemukakan rayuan kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM berhubung pampasan kepada Steve Darby selepas diarah menjelaskan gaji tertunggak jurulatih itu berjumlah RM636,000. Perkara itu disahkan Setiausaha Agung KAFA Dato' Ismail Muhammad Nos selepas menyedari jumlah berkenaan terlalu tinggi. Kita sudah siap surat rayuan dengan kepada FAM untuk merayu tentang kes berkenaan, dan dalam masa yang sama kita juga diberpeluang untuk berunding dengan pihak Steve Darby, dan insyaAllah saya rasa kita akan dapat satu keputusan yang positif dan yang boleh menguntungkan semua pihak. KAFA diarah menjelaskan tunggakan gaji bekas jurulatih Derek Warriors itu dalam tempoh 14 hari dari tarikh surat rasmi dikeluarkan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Ini kerana KAFA sebelum ini mengambil sikap berdiam diri berhubung kes gaji tertunggak Darby bermula dari April 2014 hingga November tahun ini. Terdahulu Darby hanya menuntut RM240,000 jika masalahnya diselesaikan lebih awal. Pihak KAFA melalui peguam yang kita lantik, kita yakin bahawa kes berkenaan berpihak pada kita. Tetapi pihak status telah membuat satu keputusan yang mengejutkan kita. Nah, jadi ini semuanya adalah pentafsiran undang-undang. Tapi apapun, kita rasa tak perlu panjang. Cuma untuk masa-masa hadapan, FAM pun kena lihat, kena benar-benar lihat bahawa biarlah draft kontrak itu akan dapat membela semua pihak. Tidak ada yang berat sebelah.